Oh, nenek Tarno. Oke, sekarang ni nak tengok banglo Datin Zarina. Teratak Zarina. Teratak. Bukan banglo. Duduk pintu tu. Okey. Okey, yang lubang satu ni kaca. Pintu kaca tingkap. Okey. Okey, Mama nak tengok okay, dapur dia macam mana, rupa dia. Kucing belang? Okey, ni dapur. Ni dapur. Mama tengok dapur. Oh, bebek paku ya. Kau mengejap kayu bebek paku. Okey, ha, ni bilik kedua. Pintu dia. Ni bilik air. Okey, ini pintu bilik pertama. Ha. Okey, kita fahami. Inilah dapur. Ha, nak buat table sini. Ha, ni apa ni?